Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah membuat perancangan jangka panjang untuk menangani masalah capaian internet di kawasan Sungai Pangi, Sabah. Ia susulan aduan masalah liputan internet di Sekolah Kebangsaan Pangi, Tenom. MCMC melalui satu kenyataan berkata, masalah itu berpunca dari sistem transmisi satelit Very Small Aperture Terminate VSAT di menara komunikasi berkenaan. Selain itu, pihaknya akan menaik taraf menara komunikasi terbabit untuk memberikan perkhidmatan internet 4G yang dijangka siap pada April 2022. Di bawah Pelan Jalinan Digital Negara Jendela, sebanyak 28 buah menara baru akan dibina di daerah Tenom dan kerja-kerja pembinaan akan bermula pada suku terakhir tahun ini.